uh, recorded ni akan ada di uh, channel saya lah nanti saya upload. Okay. So, saya tak record melalui Google Meet. Sebab nanti kualiti dia tak berapa nak cantik. Nanti muka saya pun tak cantik kat situ. So, saya record dekat software saya lah. Dekat laptop saya. Nanti dekat... Kamu boleh tengok dekat saya punya channel lah. Okay. okay, <coughs> okay tak apa. Tadi intro je. Okay. So, at first. Okay. Uh, kalau tak nampak bagi tahu eh sebab sekarang ni uh, saya punya muka ni mungkin akan menutup sebahagian dari slide jadi se uh, sebahagian masa saya kena menghilangkan diri saya lah daripada sini jadi kamu tolong bagi tahu lah okey so kenapa kita perlu sangat uh, proses kontrol agak-agak kenapa dah ada dah jawapan dekat slide tu ada jawapan kenapa kita perlu sebab nak siapkan safety. Okey, baca balik jawapan dia lah. Uh, ataupun sebab nak siapkan task satu je. Tanpa perlu, kalau tak perlu siapkan task satu, tak payahlah kisah. Biar je lah. Ha. Huh. Okey, tak apalah terpulang lah yang mana satu uh, dia punya perception. Tapi in reality, kenapa kita perlu proses control? The first one is because of the safety. Yes, it is because of the safety. Sebab apa safety? Sebab benda yang tak terkawal boleh membahayakan. Okey. Uh, dan kita uh, bila plant maksudnya kilang ada high pressure, high temperature. Jadi kalau kita tak kawal benda tu, dia boleh hilang kawalan. Okey, benda yang hilang kawalan ni akan menyebabkan uh, berlakunya letupan, berlakunya uh, banyak lagi lah benda yang kamu dah belajar dalam subjek safety kan. Okey, jadi perlunya control system untuk safety. Okey. Okey, yang kedua ialah okay, saya nak hilangkan saya nak hilangkan muka saya lah. Ha, ah, sebab tak cantik pula kat situ. Okay. So yang kedua ialah product specification and production rate. Apa maksud dia? Ingat tak bila uh, task match terlepas, kamu dah kira mass balance and energy balance. Sebelum kira tu, kamu tentukan dulu apa production capacity. Okay, kamu dah tentukan production capacity. Jadi untuk dapat production capacity tu, kamu memerlukan uh, memerlukan flow rate yang betul, memerlukan mass balance yang betul. Okay, So, untuk dapatkan production capacity tu, perlunya uh, flow rate yang betul. Bila flow rate yang betul, dapat production capacity. Tapi untuk dapat flow rate yang betul tu, kamu memerlukan control system. Sebab apa? Sebab bila kamu kira, contoh, kamu kira kamu nak dia punya flow rate uh, 100 kg per hour. Adakah dengan tahu, okay nak 100 kg. Dia jadi dengan sendirinya 100 kg. Dia tak jadi. Kamu perlukan control system untuk kontrol dia punya flow. Perlunya control valve untuk kawal. Nak 100, jadi 100. Nak 200. Atau sebab apa? Sebab bila belajar proses kontrol, kalau kamu ingat, dia ada banyak yang kamu jumpa something over DT. DY over DT maksudnya dia sentiasa berubah-ubah. Begitu juga bila kita start di uh, dalam kamu punya plan. Flow rate tu akan sentiasa berubah-ubah. Okay? Dia bukannya satu benda yang kamu set nak 100 kg per hour dia akan uh, constant je 100 kg per hour. Tak. Dia akan sentiasa berubah-ubah. Sebab setiap equipment ni. Uh, dia kan connect antara satu sama lain. So, dia akan sentiasa berubah. Dia panggil uh, unsteady state. Bila kamu buat mass balance dulu, ingat tak bila buat mass balance? Okay, saya selalu sebut benda ni. Dekat mana-mana pun saya sebut. Okay, bila buat mass balance dengan energy balance, kamu akan buat satu assumption. Assume steady state. Kalau ingatlah. Sepatutnya akan ingat benda ni seumur hidup lah. Seumur hidup kena ingat assume steady state. Okay, assume steady state maksudnya d, d something over dt equal to zero. Maksudnya kita assume dia tidak berubah. Tapi dalam dunia sebenar, dia akan sentiasa berubah-ubah. Okay, bila dia sentiasa berubah-ubah, kita memerlukan proses kontrol. Untuk kontrol dia supaya dia, uh, bila satu flow rate berubah, flow rate yang lain berubah juga. Jadi kita nak uh, kawal dia, kita nak kontrol dia supaya dia sentiasa uh, berubah juga tapi dalam set point, dalam within range yang kita nak. Okey, tak apa. Sekarang ni okay, setakat ni okey ke tak? Saya rasa macam dah cakap banyak. Kamu ni okey ke tak? Boleh tulis dekat ruangan chat eh. Okey. So yang pertama tadi sebab safety. Okey, kita tak nak Uh, plan kita meletup kita tak nak apa nama uh, proses tu tak jadi okey nak buat produk sebabkan uh, temperature naik tak jadi produk ada jadi benda lain okey tu yang kedua product specification and production rate okey contohnya dekat mana contohnya dekat reaktor dekat reaktor produk kamu ada reaction temperature dengan reaction pressure jika kamu tak kawal temperature and pressure pada uh, yang sepatutnya, okay? setiap plan tak sama. Contohnya reaction temperature dia ialah 100. Sikit sangat kan 100 kan? Okey, 100. Dengan pressure dia Ini contoh je eh, tak ada kaitan dengan mana-mana plan eh. Okay. Contohnya uh, reaction temperature reaction temperature dia 100, pressure uh, reaction pressure reaction pressure dia 2 atm. Bila kita tak bagi condition ni, okay, kita tak kawal, kita tak letak control system untuk kawal temperature dan pressure pada yang dikehendaki ni. Katalah temperature jadi 70 je. Pressure 1 atm. Agak-agak produk kamu dapat ke tak? Agak-agak lah, dapat tak produk? Tak dapat lah. Okay, jadi kita perlukan control system. That is maksud product specification and production rate. Okey. Bagaimana pula dengan environmental regulation? Ah, ha, dia sebenarnya relate jugalah dengan uh, production ni. Tapi bila kata environmental Akak record untuk simpanan filing. ah ha, ikutlah, terpulanglah Dr. Hashirah. Okey. Okey. Uh, okay, environmental regulation. Maksudnya, bila kata environmental ni, dia mesti berkaitan dengan waste. Okay, which is kamu akan tengok nantilah. Okay, bila kata waste, untuk kamu buang uh, kamu punya waste, mesti memerlukan specification tertentu. Bukan boleh main sesuka hati buang. Okay, jadi untuk dapat deck spec, kamu mesti memerlukan uh, control system. Perlu ada variable yang perlu dikawal. Okay, kemudian, okay, ini yang ketiga, kemudian yang keempat. Yang keempat ialah economic plant operation which is katalah tadi temperature tu kita nak dia 100 je. Uh, pressure dia, kita nak dia 2 atm. Kita mestilah operate plant kita tu berdasarkan yang perlu saja. Kita tak perlulah nak operate sehingga dia jadi 200 ataupun pressure jadi 300. Eh banyak sangat 3 atm. So benda yang tak perlu So benda yang tak perlu ni akan Berlakunya pembaziran ha, Bila berlaku pembaziran dia tak ekonomik lah Okay dia, dia menjadi satu benda yang tidak ekonomik Okay Dan juga kenapa uh, Product specification pun Ada berkaitan dengan ekonomik jugalah Sebab bila dapat produk Yang tak Contohnya dapat priority yang rendah Agak-agak boleh jual tak ha, Mungkin susah nak dijual lah dan biasanya kilang-kilang ni, uh, plan ni, dia punya product specification ni berdasarkan uh, customer dia punya demand. Okay. Contohnya customer tu nak 0.95 purity. So dia kena produce lah 0.95. Kalau dia produce 0.75, customer pun tak nak beli. So bila tak nak beli dia pun rugi. Okay. So perlunya proses control. Untuk apa? Untuk control dia punya Uh, ...purity. So, purity akan jadi... ...control variable. Okey, nanti kita tengok. Okey. Kemudian untuk... Uh, ...yang terakhir... ...kenapa kita perlunya... ...proses control. Okey, kenapa kita... ...perlu ada... ...control objective. Okey. Supaya kita ada... ...stable plan... ...operation. Kamu kan ada banyak equipment. Okey. Setiap satu equipment ni... ...dia ada behaviour dia tertentu. Yang masuk sini... ...yang keluar... ...kadang, -kadang berubah. Kan... So dia akan sentiasa berubah-ubah. Kita nak stable maksudnya the whole plant akan stable. Okay. Setakat ni okey ke tak ni? Kalau tak okey bagi tahu eh. Kalau nak saya stop pun bagi tahu. Sebab saya rasa pelik cakap sorang Okey. Okey. Uh, so tadi intro tentang uh, intro, kenapa kita perlu proses control. Kemudian kita nak tengok balik apakah term-term yang ada dalam uh, control system. Okey, semua term ni kamu dah jumpa masa belajar uh, proses control dulu. Okey. So yang pertama, okey sebabkan saya busy saya tak sempat nak buat animation dekat saya punya slide. So semua dah dekat sini lah. Okey, yang pertama mestilah ada proses. Okey, yang pertama mesti ada proses. Okey, yang pertama sekali mesti ada proses. Okey. Tak kiralah proses tu ialah uh, naikkan temperature. Itu satu proses. Turunkan pressure. Satu proses. Reaction. Satu proses. Tukar phase daripada liquid kepada gas. Itu pun satu proses. Apa lagi proses? Drying. Apa? Drying ni apa maksudnya? Berlakunya mass transfer proses. Separation. Ini satu proses. Apa sahaja jenis separation? Ialah a proses. Okey, kita sekarang ni pun proses. Which is proses saya bercakap dan proses kamu mendengar. Okey, ianya juga satu proses. Eh, kenapa saya tulis padam? Eh, tak apalah. Okey. So, bila kita ada proses, okay, daripada proses, adanya equipment. Okay, saya rasa tak benda ni saya sebut dah. Sem lepas. Okay, when you have a process, you need a equipment to do your process. You need a pump to increase pressure. Okay, you need a heat exchanger untuk buat heat transfer. You need, when you have a process, you need a equipment. Okay, when you have the equipment, that equipment will do the process for you. Okay. So, kamu ada banyak equipment kan? Ha, saya ada buat sedikit survey. Uh, apa nama? Macam-macam equipment ada. Okay. So, pada asalnya saya fikir saya nak tengok semua equipment tu dan nak tunjukkan macam mana nak buat control system untuk setiap equipment. Tapi saya rasa kalau macam tu, perlukan masa dua hari. Tak cukuplah dalam masa dua jam. Okay. Sekejap eh. Something saya kena ni jap. Bagi saya seminit. Okay. Sorry, ada something. Okay. When you have a process, you will need a equipment. Okay. So, bila you ada equipment, you punya fokus sekarang ni ialah nak buat control system dekat equipment tu lah. Okay. Ada macam-macam jenis equipment. Tapi, sebelum pergi kepada equipment tu, pergilah kepada basic process control. Okay. When you have a equipment, Uh, that equipment akan buat a process. Okay. That process akan involve a lot of variable. Kenapa dia dipanggil variable? Why it is called variable? It's not called constant. Saya rasa kamu tahulah jawapan dia. Sebab cerita tadi, dia keep on changing by time everything is keep on changing by time. So, it is called verbal. Sebab dia sentiasa berubah rubah Okay. Untuk kamu sekarang, mungkin kamu sekarang tengah menjadi constant lah. Sebab kamu sedang mendengar dengan kusyuknya, kamu sekarang menjadi constant. Okay, tak. Itu sampingannya. Okay. So, you are the verbal. Okay, daripada proses kita ada variable. Contohnya kalau proses tu increase temperature, The process to increase a temperature. So, the variable is the temperature lah. Okay. And then, uh, daripada proses kita memerlukan sensor. Okay. Kenapa kita perlu sensor? Sebab kita nak measure. Kenapa kita nak measure? Sebab kita nak tahu berapa nilai dia. Eh, saya guna bahasa mudah eh. Jangan marah eh. <laughs> okay. Why we need to measure? Because we kita sebab we want to know how much it is. It is high or low. Something that to define high or low is something that you can measure. Okay. Contoh. Saya suka bawa contoh ni. Contohnya berat badan. Okay. Berat badan 45 kg versus berat badan 100 kg. So kita boleh define dia satu rendah satu tinggi. Sebab apa? Sebab kita kena measure. Okey, tak apalah saya tak nak teruskan takut ada yang tersinggung. Okey. Uh, kita memerlukan sensor untuk kita eh, kenapa ni suka tak jadi? Saya nak padam tak jadi. Okey. Kita perlukan sensor untuk measure kita punya variable. Okey, kita hanya boleh kawal benda yang kita tahu keadaan dia, tinggi ke rendah ke berapa nilai dia. We have to put it into a value then only then we can uh, control. Okey, kalau kita tak tahu nilai temperature agak-agak kita boleh kontrol tak berapa nilai temperature. Istilah tak boleh kan? Sebab kita tak tahu pun tinggi ke rendah ataupun berdasarkan a uh, apa? Uh, sensor tetap dipanggil sensor kan kalau kita rasa panas ke sejuk tu pun tetap dipanggil sensor okey contoh hari ni proses sekarang ialah proses saya bercakap dan proses kamu mendengar so sensor kamu ialah sensor bunyi which is telinga telinga ialah sensor bunyi okey so sensor telinga kamu pun dengar apa saya cakap dan hantarlah signal kepada controller Hantarlah signal kepada otak. Apa yang kamu dengar ni masuk ke tak masuk dalam otak ni? Okey. Masuk ke tak masuk dalam otak? Okey. Hantar signal kepada controller. Kalau controller okey kamu pun akan buat something which is final control element. Mungkin kamu sekarang sedang pegang pen dan kertas. Jadi kamu akan catat. So, tangan kamu tu ialah final control element. Yang paling hujung sekali untuk mengubah verbal. Mengubah manipulative verbal. Okey. Saya tak tahu contoh ni memeningkan kamu ataupun okey. Cuba kamu bagi respon sikit. Saya betul-betul bosan cakap sorang-sorang. Kenapa saya tak ada pada eh? Ada orang tak? Ada? Mun okey mun? Mun? I don't know lah kenapa dia tak boleh padam. Faham eh? Okay. Okay. So, dalam. Uh, okay, saya memang nak cerita yang ni je dulu. Tapi saya nak padam saya punya tulisan ni. dah okey dah. Sekejap dia okey, sekejap dia tak okey. Sebab mungkin dia punya sensor tidak begitu. Uh, fast respond Kepada controller. Okay. So, dalam satu control loop yang lengkap. Dia mesti ada empat benda ni. Mesti wajib. Okey. Kalau tak ada salah satu, dia akan jadi auto. Eh, er, dia akan jadi manual, sorry. Dia akan jadi manual lah. Bila dia ada empat-empat ni, okey, empat-empat ni uh, berhubung sentiasa connected to each other, dia akan jadi auto. So, auto versus manual. Yang mana kamu suka? Kalau saya, saya suka semua benda yang auto. So, untuk kamu punya plan, okay, dekat setiap equipment, okay, dekat setiap equipment, ni bahasa mudah lah, dekat setiap equipment, untuk bina control system, dekat equipment tu, pastikan you have a equipment tu, proses dan equipment di sini. Okay. Make sure you have a sensor. Make sure you have a controller dengan final control element. Only then you can build a control system untuk that equipment. Okay, so kita tengok. Selain daripada controller, final control element, uh, proses dengan sensor, apa lagi yang wujud dalam, uh, apa lagi term-term yang kamu perlu tahu dalam proses control. Okay, which is yang paling penting lah. Control variable, manipulated variable and disturbance variable. Okay, so sensor dah sebut, controller dah sebut, final control element dah sebut. Okay, so ada lagi empat benda yang tak disebut. Dan empat benda ni lah yang kamu nak tulis kan dalam kamu punya table kan. Untuk tas satu kan. Okay. Apakah control variable? Saya rasa benda ni siapa dah belajar? Semua dah belajar kan? Okay. Apa control variable? Ke semua dah tahu lah? Saya boleh skip dah slide ni. Saya nak tengok ada yang bagi respon tak? Tak dengar. Easy. Okay, variable yang kita nak control lagi. Sebab nama dia control verbal, ianya variable yang kita nak control. Okay, betul lah jawapan tu. Ada lagi tak definition lain? Ada orang lain tak? Kamu ni jaga ke tidur? Tidur ke jaga? Saya kena tunggu kan sebab ada time delay. Daripada apa yang saya cakap untuk apa yang sampai kepada kamu, There a time delay for you to respond. So saya kena ah ha, okay. apa Fazliana Verbal di constant ah ha, ni mesti tak dengar saya cakap tadi. Verbal ni maksudnya sesuatu yang ber berubah. Okay. Verbal dia ada term. Dia ada term uh, parameter. Dia ada term, ada perkataan lah. Bahasa ha. mudahnya dia ada perkataan parameter, ada perkataan variable, ada perkataan constant. Okay. So, variable ni maksudnya sesuatu yang ber berubah-ubah. Okay. So, control variable ni uh, bukan dia tak berubah. Kita tak nak dia berubah. Ha. Dia sentiasa berubah-ubah. Ha. Faham tak pada Contohnya, temperature tadi. Okay, temperature ni sentiasa berubah. Kejap dia 100. Kejap dia uh, 105. Kejap dia 110. Ataupun dia semakin naik. 110, 120, dia naik sampai 300, 400, 500, 1000. Kan? Dia uh, sentiasa berubah. Kita nak dia jadi 100 je. Ha, ni bahasa kong kampung lah. Saya kampung je. Maksudnya, control variable ni ialah variable yang kita nak dia jadi tetap. Tapi, dia tu tak tetap. Dia sentiasa berubah-ubah. Ha, jadi, kita nak kawal dia. Kalau kita tak kawal dia, dia tak boleh mengawal diri. Faham? Ha. Bahasa kampung je lah. Okay. Tak payah bahasa canggih-canggih. Kita tak faham pun. Okay. So, that is a control variable. Yes. In, uh, apa, official definition is a variable that we want to control a variable that we want it to be at certain point at the at that set point. Nah, ha, cik, itu bahasa canggih sikitlah. Okey. Bahasa kampung je senang je. Variable tu dia senang, senang berubah. Kita nak dia jadi tak berubah. Ha, tu bahasa kampung ah. Okey. So, that is control variable. Dia boleh jadi apa sahaja. Ha, contohnya sekarang ni control variable kita untuk kita punya proses sekarang ialah apa dia agak-agak? Agak-agak internet control variable kita ke? Ataupun saya punya uh, suara jadi kontroversial. Kalau saya cakap kuat, semua orang terkejut. Kalau saya cakap slow, <coughs> tak dengar. Ataupun tiba-tiba saya diam. Kamu akan fikir, ah ha, apa yang berlaku, apa yang berlaku. Okey, sensor kamu tak dengar ni. Ke kamu dah terkeluar ataupun saya dah terkeluar daripada Google Meet. Okey, tu dia punya variable lah. Okey, kemudian adanya manipulated variable. Manipulated variable ni menatang apa pula? Okey, ini bukan binatang. Ah. Ianya satu verbal. Okay. Control verbal. Manipulated verbal. Manipulated verbal ni ialah satu verbal lain. Okay. Verbal juga. Usis berubah-ubah. Verbal lain yang kita guna untuk ubah. Ah. Maksudnya, ah, satu verbal lain yang mengubah control verbal. Yang ada efek kepada control verbal. Okey, contohnya temperature tadi. Okey, temperature ni kita nak dia jadi 100. Kita tak boleh cakap, ha jadi 100. Tak kira, jadi juga 100. Tak boleh. So, kita kena ubah. Kita kena ubah variable yang lain supaya temperature ni jadi 100. So, manipulated variable ialah variable yang digunakan untuk mengubah control variable. Oh, bahasa penting lah. Okey. Uh, contoh mudah eh. Apa contoh mudah? Contoh mudah masa air kan. kamu ada kat mana? Dulu PKP kan ada masa air kat rumah So, nak bagi air tu cepat mendidih, kamu akan buka api yang lebih besar. So, apa dia punya variable? Apa manipulated variable dia? Uh, yang nak buka gas tu lah. Flow rate of gas tu. Bila flow rate of gas tu increase, api akan menjadi besar. Bila api menjadi besar, uh, apa nama? Temperature pun akan makin cepat naik. Faham ke doa ni? Tak faham, begitu, eh. Okay. So, manipulated variable is a variable that affect control variable. Variable that used to manipulate the control variable. Okay. Dia mengubah diri dia supaya dia dapat ubah control variable. Ha, orang kata kalau nak ubah orang tak boleh. Ubah diri. So, uh, dia nak ubah control variable dia kena ubah diri dia sebab diri dia effect control verbal. Ha, itulah manipulated verbal. Faham ke tak ni? Okay. Okay, makin tak faham banyak-banyak sangat benda. Okay. Apa pula disturbance ni? Oh, disturbance ni saya rasa mudah lah untuk faham. Disturbance. Disturbance? Disturbance. Okay. Ha, saya rasa mudah je untuk faham disturbance. Maksudnya sesuatu yang mengganggu. Dia mengganggu siapa? Ha, soalan dia. Disturbance verbal ni, dia mengganggu siapa? Dia mengganggu control verbal ke? Dia mengganggu manipulated verbal? Ha, mana satu? Cepat bagi jawapan. Ke semakin penting. Ah, ha, saya tunggu jawapan eh. Disturbed verbal will disturb which verbal? Manipulated. Okay, ada, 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 satu jawapan cakap manipulated. Ada jawapan lain? Ah, ha. Satu minit. Saya nak minum air jap. Ha. <coughs> ataupun kamu tengah fikir. Eh apa eh? Apa eh soalan tadi? Ha, so maksudnya controller kamu? Dua-dua, control verbal. Ha, ah so memang ada time delay lah. Less than a few second time delay. Okay? Yes, disturbance akan mengganggu control verbal. Dan dia boleh juga mengganggu digital uh, manipulative variable. Tapi kebiasaannya manipulative variable ni kita Uh, kita manipulate. Okay. Untuk manipulate, manipulative variable, kita ada final control element. Okay, kita ada final control element. Jadi, final control element ni yang uh, device yang digunakan untuk manipulate, manipulative variable. So, agak-agak disturbance boleh kacau lagi tak? Uh, dah, dibuat pening, dah ada buat pening pula dah soalan kan? Soalan apa pening ni kan? Tak ada padam siapa eh? Okay. <coughs> so final control element ialah satu equipment, satu device. Contohnya control valve digunakan untuk uh, manipulate the manipulated variable. So disturbance variable boleh kacau lagi tak? Soalan. Ni out of scope ni. <laughs> Ke menambahkan pening je? Takpelah saya tak nak bagi jawapan lah. Okay. So up to this point, saya rasa tak ada masalah untuk kamu faham apakah control verbal, apakah manipulated verbal, apakah disturbing verbal. Disturbing verbal ialah verbal yang akan sentiasa mengganggu the process. Okay, dia mengganggu the process dan dia paling mengganggu, yang paling terganggu, okay, yang paling terganggu ialah control verbal lah. Okay, manipulated verbal ni nak kata tak langsung Mungkin adalah tapi sebab kita ada final control element yang kawal uh, manipulated variable ni buka tutup. Contohnya kalau ada control buff dia akan buka dia akan tutup. Okey dia akan uh, tak terganggu lah. Ha, saya tak tahulah. Mungkin lecturer lain ada jawapan lain lah. Jangan jangan marah eh, kalau saya cakap salah cakap. Okey. So yang paling terganggu ialah control variable. Okay. Control verba ni ialah verba yang sentiasa berubah. Dia mudah terganggu. Dan kita nak dia jadi uh, constant. Dia, kita nak dia jadi pada set point. Ha, tu dia, dia punya hubungan. Okay. Kita nak dia jadi pada set point. Kita nak desi, uh, set point ni bahasa canggih dia ialah desired value of control verbal. Okay. Desired value of control verbal. Sorry desired value of CV lah. Kita nak dia jadi berapa? 100, 200, 3,000, 3 juta. Okay. Desired value. That is the set point. Okay. Dan uh, dia susah untuk capai set point sebab dia ada gangguan. Jadi kita bantu dia dengan cara kita manipulate manipulated variable. Okay. Saya tak suka proses kontrol di uh, bahasa canggih sangat anti pening. Okey. Contohnya proses dekat sini, maksudnya kita, kamu ada proses, okey. Apa sahaja yang keluar daripada proses, contohnya uh, ini inlet, ini outlet, okey, inlet kepada outlet ni. Okey. Kita measure ada certain ada certain control variable kita measure dekat dalam equipment. Sebab variable tu dekat dalam equipment. Ada certain kita measure dekat outlet stream Okay Ni kamu nak lukis PNID nanti kan ha. So contohnya dekat sini ada satu variable Okay katalah temperature kan Suka sangat temperature kan Okay temperature So temperature dekat luar ni Okay ha, Ada sensor Temperature transmitter Okay Then dia akan hantar Kepada ni controller Controller akan compare dengan set point Sama ke tak sama Okey, tak sama. Apa nak buat? Controller pun hantar signal kepada control valve. Final control element. Yang uh most of the time is control valve. Tapi ada juga yang bukan control valve eh. Okey. Uh dah cukup ke belum? Katalah saya nak temperature dia uh habis telah padam main benda ni. Boleh. kita okay, tak ada padam. Jangan marah. Okey. Uh, saya nak suhu dia ialah 100. So set point saya ialah 100 degree C. Allah, oh, ada semaknya. Semaknya saya rasa. Okay. Uh, set point dia ialah 100. Tapi bila dia measure, okay, dia tak capai lagi 100. Which is dia mungkin baru uh, 85. Okay, so bila dia 85, dia tak capai lagi set point. Ada perbezaan, ada error lebih kurang 15% 15 degree C. So, uh, controller ni akan buat pengiraan. Okey, apakah PNID ni? Ialah cara controller tu kira. Dia akan kira berapa banyak lagi valve ni kena buka. Supaya suhu naik. Capai 100. Okey, setiap kali benda ni berlaku setiap, uh, ikutlah loop ni mungkin setiap. Uh, ikut bilangan sen ikut uh, sampling daripada sensor ni kalau dia detect setiap 10 saat so setiap 10 saat lah akan ada perubahan ok so control valve ni dah cukup belum? tak cukup lagi buka dah cukup belum? tak cukup lagi buka lagi. dah cukup? ok tutup kurangkan ataupun maintain sahaja pada uh, flow rate tersebut which is control valve ni akan buka ataupun akan maintain je dia punya uh, bukaan valve tu pada uh, Nilai itulah. Sebab dia dah capai set point. Okay. Okay ke tak ni? Saya rasa baru 2 slide. Saya ada 100 slide ni. Boleh cukup, boleh cukup ke masa uh, 2 jam ni? Eh? Cik tak cukup eh? Okay. So kat sini ialah guideline. Okay. Guideline untuk pilih. Saya pergi laju sikit lah. Banyak sangat merapu ni. Okay. This is a guideline. For you on how to. Uh, choose your control variable. Sebab apa saya kena bagi tahu kat lain ni? Sebab saya tak nak nanti semua equipment kamu ambil level, temperature, pressure, flow rate. Semua equipment. Ah uh, dekat pump pun nak control temperature. Oh, jam lah macam tu. Okey. Kamu kena fikir kenapa apakah variable yang sepatutnya. Okey, what are the variable need to be controlled at that particular uh, equipment? Okey, bukan semua yang disenaraikan dalam task one tu semua. Kan dalam tu ada banyak senarai kan? Level, temperature, pressure, flow rate, pH lah segala benda. Ah jangan nanti dekat semua equipment semua variable nak kawal tanpa kamu memahami apakah yang mana satukah yang perlu. Okey, setakat ni faham eh? CV, MVDV. Okey. So untuk uh, untuk kamu pilih Okay, untuk for you to choose your control variable, the first one berdasarkan guideline ni. Okay, yang pertama sekali yang ni lah, guideline yang pertama, dia unstable, non-self-regulating variable. Unstable tu maksudnya, sentiasa berubah-ubah. Okay, kalau dia duduk diam je kat situ, tak payah control lah, biarlah kat situ. Dan kalau dia duduk diam je kat situ, kita tak panggil lah dia variable, we call it as a constant. Okay, sebab dia, dia variable, maksudnya dia sentiasa berubah-ubah, dia boleh jadi unstable. Which is contohnya temperature tadi. Naik, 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 naik. Okay. So, dia jadi unstable. So, itulah benda yang kamu kena kawal. Okay. Yang kedua ialah non-self-regulating variable. Maksudnya, dia, dia tidak boleh mengawal diri dia. Dia naik, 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 naik je. Temperature tu dia naik, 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 naik. Dia tak boleh nak kawal diri dia. So, yang itu ya. Yang perlu dikawal. Sebab ada yang variable yang boleh dikawal. Okey, dipanggil self-regulating verbal. Tapi saya tak nak sentuh kat sini. Okey, yang pertama dia unstable. Yang kedua dia tak boleh mengawal dirilah. Okey, so diri kamu sekarang uh, kalau agak-agak rasa macam mengantuk, tidak boleh mengawal diri, mengantuk tu, mohonlah bantuan manipulated verbal di sekeliling kamu. Mungkin minta kawan kamu cubit ke, tampar ke kan, supaya kamu terjaga. Okey, kalau mengantuklah sekarang. Okay, so guideline yang kedua which is uh, choose variable that will be exit, that will exit the equipment and operating constraint without control. Okay, dia, dia macam tadi tu maksudnya temperature dengan pressure ni kalau kamu tak kawal, dia akan terus naik, terus naik sehingga tidak terkawal. Dan apa maksud operating, equipment and operating constraint tu maksudnya? Bila kamu design equipment semester lepas, kamu design setiap equipment tu ada a uh, maximum allowable working pressure. Maksudnya ada uh, temperature dengan pressure yang tertentu sahaja, ada maximum value. Tapi kalau kita tak kawal variable ni, dia boleh naik, dia boleh melebihi yang maksimum tu. Okey? Bila temperature dah melebihi temperature maksimum kamu punya equipment, ha, rosaklah equipment tu. Boleh jadinya keadaan yang berbahaya lah. Okay. Boleh setakat tu? Sebenarnya, most of the time, temperature and pressure memang you have to control. Okay. Tu je sebenarnya. Tapi nak nak bagi tahu juga, ada juga keadaan, ada juga benda lain selain daripada uh, temperature, pressure and composition ni yang kamu kena control. Dia sangat bergantung kepada kamu punya equipment. Okay. Kemudian guideline nombor tiga which is variable that direct measure to product, product quality ataupun strongly affect it which is temperature and pressure. Okay. Jangan cakap eh. Mau bagi lecture. Okay, sorry eh, ada disturbance. So, saya kena buat disturbance rejection. Okay, yang pertama, mestilah dia uh, dia unstable. Yang kedua, dia akan uh, melampaui batas. Ha. Dia akan melebihi operating constraint, which is maximum temperature, maximum pressure yang equipment tu boleh. Okay, sebab setiap equipment berdasarkan material tertentu, dia ada maximum pressure and maximum temperature. Okay, yang ketiga ialah bila dia berkaitan dengan produk kualiti. Produk kualiti. Which is contohnya purity ke composition ke. Yang tu kita nak. Ha, yang tu penting. Jadi yang tu lah kena jadi control variable. Okay. Composition and strongly effect. Ataupun dia sangat effect kepada ha, yang ni untuk kes-kes yang kita tak boleh nak measure secara direct lah. Tapi untuk kes kamu ni saya rasa mudah je kot. Okay. Okay, guideline yang keempat, variable yang menunjukkan dia ada uh, interaction dengan variable yang lain. Which is, control variable, dia mesti affected by manipulated variable. Okay, so manipulated variable will affect control variable, will give effect. Dia affect. Tak tahu lah, saya punya pusing ini tak pandai. Ha, okay. So manipulated variable, control variable ni mestilah sesuatu yang ada interaction dengan yang lain. Sebab kalau dia tak ada interaction, kita ubah benda lain, dia buat tak tahu je. So, dia tak berubah lah. Ha, so, dia mesti sesuatu yang ada interaction dengan yang lain. Okay. Kemudian, dia mestilah ada, ah ha, yang, ni dia, yang ni proses control. Okay, which is dia ada favorable dynamic and static characteristic. Ha, apa benda pula dah ni kan? Tak apalah. Dalam bahasa mudah ni, dia, dia mesti ada small time delay small time constant dengan sensitif kepada manipulated verbal. Time constant kan tau. Tau ke tak tau? Time constant, tau. Time delay, theta. Okay. Dia mesti yang ni yang kecil. Supaya bila kita ubah manipulated verbal, dia pun terus berubah. Contoh manipulated verbal increase, control verbal pun increase. Kalau keadaan dia manipulated verbal kita dah increase. Dia tak nak increase. Lambat je nak increase. ah ha, so, tak bolehlah consider benda ni sebagai control variable. Faham ke idak ni? Okey tak? Ke kamu semua sedang menjadi constant sekarang? Which is, dengar je. Saya nak kamu jadi dynamic. Saya tak nak kamu jadi constant. Dengar je. Kamu sekarang ni kena memberi Uh, respon. The verbal controller ialah kamu. Okey, otak kamu ialah controller. You punya respon tu you punya uh, you punya control verbal dia kamu punya respon. Ada respon ke tak ada? Ah uh, ke tak sampai lagi sebab delay on the transmission. Okey. So bila kita ada proses, okey, kita akan ada banyak verbal So, so, kat sini ni banyak lah. Maksudnya simbol ni macam tak terkira lah banyaknya. Okay. Begitu juga control variable. Okay. Yang kamu belajar dekat dalam uh, subjek proses control only one variable uh, one control variable manipulate by one manipulated variable. Apa saya tulis ni? one control variable manipulated by only one manipulated variable. Ada case nanti kita akan tengok one control variable can be manipulated by two by two manipulated variable. Akan ada case tu. So untuk case ni tak boleh lah pakai feedback. Tak boleh nak pakai feedback. Dia kena control strategi yang berbeza. Okay nanti kita tengok. Tak tahulah sempat ke tak kan? Okey, kalau tak sempat yang mana sempat jelah. Okey, ada soalan? Ha oh, jap, satgi ada sesi soal jawab. Okey, prepare soalan eh. Okey. So guideline yang mula-mula ialah kamu kena pilih you have to choose the right control variable. No, you have to choose a right variable to be control. Okey. Yang ni yang penting. Yang pertama, pilih dengan betul. Okay, not necessary all the time temperature is your control variable. Not necessary all the time the level should be your control variable. Kena tengok juga apa syarat dia. Okay, so kalau saya tanya level. Okay, kita nak pilih level as a control variable waktu bila? Waktu bila? Ada vessel. Okey, 50 markah. Ada jawapan lain? Clue dia face. Storage tank. Okey. Clue dia ialah face. Okey. Uh, storage tank vessel ialah equipment. Ada lagi satu clue which is the faces. Okey, apa maksud dia? Maksud dia, boleh tak kamu kira level untuk gas? Boleh tak? Boleh ke tak boleh? Kita kena active response sikit. Sebab saya pun dah start mengantuk. Saya rasa kamu lagi mengantuk dengar saya cakap sorang Boleh tak kamu measure the level of gas? Boleh ke tak boleh? Tak boleh kan? Okay. So, kalau ada lepas ni yang buat. Oh, saya tak tahu lah, Mungkin dia tak dengar lah. Okay. Ada apa? Uh, ada jawapan lain? Okay, so level of gas tak boleh lah measure. Sebab gas kita akan consider dia punya pressure. Kita tak consider dia punya level. Ha, lagi satu saya nak tanya. Untuk pressure, boleh tak kamu measure uh, pressure untuk Maksudnya bukan measure. Control pressure liquid. Boleh ke tak boleh? Pressure for liquid. Boleh ke tak? Boleh? Boleh? Boleh ke tak boleh? Okay, nampak? Dia uh, kebiasaannya orang tak buat lah. Okay. Kalau dalam satu container tadi, vessel tu, okay, vessel tu kalau dia ada uh, liquid dengan gas, liquid kat bawah, gas kat atas, kan? kita akan measure terus pressure kita akan uh, control pressure tapi pressure ni untuk gas lah. Pressure untuk dalam tank ni which is contributed by gas. Kalau by liquid dekat bawah ni tapi liquid biasanya kita control level. Kenapa saya bagi tahu benda ni? Sebab cerita ni saya tak nak gas ke pressure uh, gas ke liquid ke kamu letak je pressure level kamu main letak je control variable. Ha, janganlah main letak je. Gunalah controller kamu untuk Uh, untuk fikir. Okey, yang mana satu perlu, yang mana satu tak perlu. Okey. Kalau temperature, boleh masalah lah temperature. Saya nak tanya satu soalan. Boleh tak kamu control temperature of solid? Oh, pelik-pelik soalan dia. Boleh tak solid uh, become your um, temperature of solid become your Controverbal. Ah, siapa nak jawab? Nanti minta hadiah dekat Dr. Ashirah. Eh? Okay, Dr. Ashirah nak jawab. Dr. Ashirah ada? Okay, ke dah keluar. Okay. Boleh ke tak boleh? Ini satu persoalan. Okay. So, ini ialah Maksudnya satu point penting ada satu important factor dekat sini ialah face phase. faces faces of that fluid faces material tu okey itu menunjukkan perlu ke tak perlu untuk kamu uh, tapi yang tu dia tak bagi dalam guide line eh saya tak tahulah okey kenapa dia tak bagi benda tu dalam guide line mungkin dia assume kamu dah uh, lulus termodinamik so dia tak bagilah benda tu dalam guideline. Okay, so nanti tengok dekat equipment kamu tu. Gas ke, solid ke, liquid. Okay, apa yang nak kontrol di situ. Okay, kemudian ikut this guideline. Okay, kalau saya jumpa kamu nak kontrol level in gas, saya tak tahu nak jawab apa. <laughs> tak apalah, tak tahu makin, siapa makin nanti. Ha. Tak apa orang yang makin tu lah nanti. Okay. Ain ada nak cakap apa Ain? Ain syukriah. Macam nak mengatakan sesuatu. Okay. Sila. Kita buka mic. Nah, kalau nak cakap sesuatu pun boleh cakap. Sebab saya pun bosan bercakap seseorang. Okay. So pH. Uh, conductivity. Oxygen level. Uh, yang ni lebih kepada geng-geng bio lah. Ha, tu pun kena tengok juga. Sebab contohnya untuk kontrol pH, uh, dia mungkin apa uh, perlu le boleh jadi dua manipulated variable, which is uh, acid dengan base kan, kita kontrol fluoride dua serentak, acid dan base. So dia jadi dua manipulated variable. Okay. Ada soalan? Saya dengar ada orang buka mic. Ada. Uh, Adrian okey Adrian? Kau buka mic untuk ketuk je. Menunjukkan saya mengantuk. Berhenti sekarang. Okey saya cuba untuk menjadi uh, controller yang responsif kepada apa sahaja disturbance lah. Okey. Sebab controller yang bagus ialah controller yang boleh buat uh, set, good set point tracking and uh, good disturbance rejection. Okay. Okay. So, manipulated variable pula. Okay, tadi dah mula-mula kenali dia, apakah dia dan kenali uh, macam mana nak pilih dia. Okay, lepas pilih control variable, pilih pula manipulated variable. Okay. So, manipulated variable. Dia ada empat guideline. Okay. Yang pertama, mestilah dia ada large effect on the Control variable. Manipulated variable berubah. Control variable kena berubah. Dengan cepat. Kalau manipulated variable berubah. Control variable berubah sikit je. Ha, so dia tak jadi lah. Maksudnya variable itu bukanlah variable. Yang betul untuk mengubah control variable tu. Okay. Macam kita selalu kata. Uh, kalau nak ubah orang. Kita kena ubah diri kita dulu. Okay. Mungkin bila kita berubah, orang tu akan berubah. Okay. Kalau kita berubah, orang tu berubah maksudnya kita memang manipulated verbal lah kepada orang tu. Tapi kita berubah, dia tak berubah. Ataupun dia berubah sikit je. So, kita bukanlah manipulated verbal kepada orang tu. Okay. Boleh relate tak? Usain, cakap teori saja ni. Okay. So, dia ada large effect. Okay. So, guideline yang seterusnya, dia cepat. Okay. Yang tadi dia cepat, Uh, yang tadi the large effect, yang kedua dia cepat, rapidly effect. Okey. Ah uh, cerita orang tadi, okey, cerita orang tadi, orang A dan orang B. Okey. Okay, lagi lecture lain kata menda Meda Mazrin ni. Okey, ni kan kuliah santai. Suka so, hati saya lah, saya yang diberi peluang untuk bercakap kan. Okey, orang A dengan orang B. Okey, so ini ialah controversial. Ini ialah manipulative verbal. So, dia mestilah, yang pertama tadi, large effect. Okay, large effect. Okay. Yang kedua, dia mestilah rapidly effect. Maksudnya, cepat. Dia bukan tunggu lepas tahun baru nak berubah. Ha. So, bukan jugalah. Okay, boleh faham eh. Kemudian, dia sepatutnya effect secara directly. Ha. Ni dia punya keyword lah. Dia directly effect. Increase flow rate. Okay. Increase flow rate of uh, steam. Increase flow rate of steam. As your manipulated variable. Terus control variable pun. Increase. Which is the temperature increase. Flow rate steam increase. Temperature increase. Direct effect. Ada tak yang tak direct effect? Ada. Nanti kamu akan jumpa macam-macam. Okay. Yang ke sembilan. Okay. Jadi sebab dia sambung je. Guard line ni dia ada 13 dan dia sambung je daripada control variable tadi. Sebab tu dia apa? Uh, dia sambung nombor dia. Jadi uh, avoid recycling of disturbance. Okay. So maksudnya not manipulate inlet stream. Oh. Uh, manipulate inlet stream yang ada uh, disturbance. Ataupun dalam bahasa mudah dia, jangan manipulate recycle stream. Ha, contohnya macam mana nak tengok nanti? Bila kamu lukis PNID nanti, okay, ada yang kamu manipulate ke sini, kepada sini. Ini recycle stream eh. Tiba-tiba kamu letak pula control valve dekat sini. Ah, ha, terus saya boleh detect. Oh, kamu manipulate recycle stream. Which is not preferable lah. Okay. Surely ada proses-proses uh, tertentu. Okey. Biasanya jaranglah kita manipulate. Okey, bila kita recycle, make sure ada juga sebahagian yang kita purge. Okey, boleh tengok nota PCP semula. Kenapa nak buat purging? Okey. Dia boleh recycle. Bukan setiap masa recycle 100%, tak ada. Dia akan ada tempat yang you have to purge. Okey, dia topik lain pula. Okey. So kat sini saya senaraikan ada tiga main manipulated variable dalam kebanyakan case. Yang pertama, flow rate of process stream tu sendiri. Inlet flow rate ke outlet flow rate. Okay. Yang kedua, mungkin flow, bukan flow rate uh, process stream, dia boleh jadi flow rate of utilities. Nah, yang ni lebih kepada contohnya macam heat exchanger lah. Okay. Heat exchanger, kamu kena ubah flow rate of stream baru uh, apa uh, kamu punya temperature tu akan berubah. Okay. Contoh kalau level pressure ialah flow rate of process stream sendiri. Okay. Dan juga di industri adanya uh, selain daripada control valve, adanya uh, dipanggil uh, variable frequency drive which is yang ini dia akan ubah. Yang ini contohnya untuk pump dia akan ubah flow rate menggunakan pump. So pump tu akan jadi final control element. So dia ada motor, dia, dia akan ubah speed of pump tu. Dia RPM dia akan berubah. Bila RPM tu berubah, flow rate uh, akan berubah. Okay, tapi bukan pump biasalah. Pump tu pun memang yang memang variable speed lah. Kebanyakan kalau pump yang biasa tu maksudnya dia ada range maksimum. Uh, dia bila buka tu memang Uh, dia ada maksimum dengan minimum, okay. Dan bila buka tu dia hanya satu fluoride pada satu masa. Uh, tapi di industri sebenarnya uh, ada juga pump, okay. In reality ada juga pump yang boleh variable dia punya speed. Jadi dia punya final control element tu, dia punya manipulated variable akan jadi uh, speed lah, ataupun variable frekuensi. ni adalah dia punya term dia. Saya pun tak familiar sangatlah benda ni, okay. Setakat ni okey ke? Sebelum kita pergi ke bahagian measure ni, kemudian oh ada contoh. Okey, ada contoh. Okey. Er uh, manipulative verbal. Okey. Pilih berdasarkan ini. Okey, macam mana nak buat nanti kita tengok. Saya rasa macam tak sempat nak habis ni. Eh. Slide saya banyak lagi. Okey. Tu pun semalam saya dok rasa macam slide saya tak cukup. Tapi tengok hari ni saya rasa tak nampak habis ni. Eh. Okey. Okay. So, measured verbal. Apakah measured verbal? Measured verbal macam saya cakap tadi, sesuatu benda yang kita nak kawal, kita kena measure dia. So, measured verbal ni biasanya control verbal lah. Kita kena measure uh, apa yang kita nak kawal. Kalau kita tak measure dia, kita tak tahu apa yang kita... Kita tak tahu nilai dia. Tinggi, rendah, besar, kecil. Jadi, kita tak boleh nak kawal. Okay. So, we have to put it into value. So the guideline uh, pilih yang accurate. Okay. Kalau uh, untuk kes kamu yang tak ada distillation column tak ada isu kot sasa. Cuma distillation column ni sebenarnya. Okay. Mengikut guideline uh, guideline yang sebelas ni. Okay. Product composition at tray at distillation column biasanya kita tak boleh measure secara online. Okay, kita tak boleh measure secara online. Jadi, kita kena measure satu variable lain. Tapi, that variable lain represent control variable. Okey, contohnya, dia akan measure uh, temperature. Okey, dia akan measure temperature dan dia akan relate dengan composition. Sebab composition tidak boleh di-measure secara online. Okey, aa... Uh, ada tu ada. Dah saya rasa. Tapi tak begitu banyak lah. Sebab tu pun dia kata if. Maksudnya kalau product composition tu tak boleh tak boleh nak measure secara online. Dia orang akan measure temperature dan dia akan adalah kamu dah belajar kan? Daripada temperature ni dia akan relate dengan composition. Okay. Uh, kemudian guideline yang ketiga yang ini dia lebih kepada uh, location. Location of the sensor. Sebab kita tak nak ada time delay. Okay. Macam ada time delay sekarang. Saya tanya. Kamu okey ke tak? So saya kena tunggu lebih kurang uh, 10 ke 20 saat. Baru ada jawapan. Uh, okay. So the, dekat plan, dekat equipment tak boleh lah macam tu. Tak boleh ada time delay. Setakat ni okey ke? Sebab saya rasa macam saya banyak. Jadi kamu okey ke tak okey? Kita nak tengok time delay berapa saat. Kamu okey ke tak okey? Ha, ada yang dah, ada yang cepat lah. Okay, Izzy cakap apa? Dia nak cakap okay saja. Okay. Okay. Time delay. So, kita ada satu example. Okay. Uh, example ni ialah evaporator. So, jangan marah hai, kalau saya tak pilihkan punya equipment sebab banyak sangat kalau saya nak buat setiap, setiap orang punya equipment equipment ni evaporator tapi kalau uh, video yang semester lepas CSTR. So kalau nak tahu pergi tengok dekat saya punya channel. Ada contoh yang CSTR. Macam mana nak pilih dia punya uh, control variable. Disturbance variable. Okay. Sekarang ni kita nak pilih control variable dulu. So kalau kita tengok evaporator ni. Apa yang ada? Kita ada feed. Feed flow rate. Kita ada composition. Okay. Kita ada certain composition. And then kita ada dia punya temperature. So kat sini sahaja dah ada tiga variable. Okay. So dalam evaporator ni akan ada uh, liquid dekat bawah. Gas dekat atas. Okay. So liquid ni ada dia punya level. That is another variable. Kan. Okay. Kemudian product. Okay product in a liquid. So ada flow rate of product, composition of product and temperature of that product. Okay. Kemudian kita ada gas. Sebabkan kita ada gas, kita ada pressure. Kita ada temperature which is samalah sebab tu nilai dia T dan sini pun T. Okay, temperature of gas and liquid ni sama. Kemudian dia ada juga nilai, ini nilai apa? Density. Okay, gas density. Okay, kemudian dia ada lagi satu stream yang keluar. Ada flow rate of gas yang keluar, and then composition, kemudian temperature yang sama juga. Okay, uh, kemudian kita ada steam as a utilities provide heat kepada benda ni, kepada uh, process fluid uh, kepada fluid ni. So kita ada steam pressure. okey cuba bagi tahu saya ada berapa variable dekat sini. Ada berapa verbal? 3 3 1 1 Okey. Sini 2 sebab so, temperature dah consider kat sini. Sini 2. So berapa semua verbal? Cepat matematik. Ada okay, time delay. 8. Betul ke 8? 3 campur 3 6. Campur satu, tujuh. Campur satu, lapan. Campur lagi dua. Lapan. Campur dua, sepuluh. Campur lagi dua. Okey, Alia, kenapa kata lapan? Sebelas. Sebelas ke dua belas? Dua belas. Tertipu jugalah, okey. tak perasan medium yang bawah tu. Oh. Ah. Ha. Ah, okey okey. Kalau tak nampak bagi tahu eh, saya dah menghilangkan muka saya kat sini. Okey. Ah. Uh, so sebelah ke dua belah? Ah, ha, jawapan dia antara sebelah ke dua belah ya. Saya pun tak kira sebenarnya. Saya baru kira hari ni dengan kamu. Okay. So jawapan dia? Yang jawab sebelah. Haa ah, okay. Yang jawab sebelah. Kenapa sebelah? Sebab? Tak kisah. Okay tak kisah. <tid> tak ada jawapan. Kira salah. Okay, saya ingatkan kamu kira sebelah sebab yang ini ialah kosong. Saya ingatlah sebab saya pun baru kira pagi ni. Ha. So sebelah ke dua belah? Okay, tak apalah. Itu selingan je supaya controller kamu berfungsi. Dan daripada selingan tu juga nak bagi tahu dekat satu-satu equipment ni you have a lot of verbal. Okay, you have a lot of variable. Then you have to choose more than one control variable. One, more than one variable to be control. Okay, boleh tak? Satu equipment nak pilih satu je. Uh, apa? Orang kata kalau perlu tiga, pilih satu. Maksudnya, kurang lah kan? Bila kurang tu, tak cukup lah. So, markah pun tak cukup lah. Macam tu lah kot. Bahasa mudahnya lah. So, saya nak cerita sebenarnya kat sini, bukanlah nak tunjuk, uh, nak suruh kamu kira sangat pun. Saya nak tunjukkan, saya kena padam dululah baru cantik. Okay, daripada uh, sebelah ke dua belah verbal ni, yang mana satu kamu rasa patut jadi control verbal? Rasa-rasalah. Walaupun mungkin kamu tak tengok pun lagi task. Malas nak fikir lagi sebab awal lagi. Ada seminggu lebih lagi. Kan? Kena hantar apa? Apa dia? Temperature. Okay. Level and pressure. Okay. Itu jawapan pun nah. Eh? Okay. Nanti kita tengok. Betul ke tak? Uh, saya nak beritahu juga. Lepas hantar task ni. Jangan lupa hantar kek dekat saya punya office eh. Sebab tu birthday saya hari tu. 8 November eh. Okay. Saya je je. Okay. So kita tengok apakah verbal yang sepatutnya menjadi control verbal. Okay. Selupa nak cakap the process objective. Process objective maksudnya tujuan equipment ni. Okay. Process objective dengan control objective tak sama eh. Nanti ada slide. Okay. Process objective maksudnya objective equipment ni. Objective kita buat evaporator. Kenapa kita nak evaporate this solution? Apa objektif dia? To produce a product with specific composition, a uh, mole fraction of XB. Okay. So, yang pertama sekali, XB akan jadi kita punya control variable. Kenapa? Sebab dia guideline nombor tiga. Okay. Moon tak pilih kan? produk uh, produk sebagai variable. sebab dia tak pilih mungkin tak perasan lah. Okay. First ialah produk kena jadi kita punya control variable which is guideline number 3. Okay kita pergi balik dekat guideline. Okay semuanya dekat guideline ni. Ha, okay dekat guideline nombor 3 ni. Directly measured of a product quality which is a composition. Ha, uh, so perlunya Uh, XB menjadi kita punya control variable sebab guideline number three. Guideline number three kata kalau produk tu penting, so produk tu perlu jadi control variable. Okay. So dalam case ni, XB akan menjadi first control variable sebab kita nak dia jadi produk yang kita nak lah. Okay. So that is control variable number one. Okay. Kemudian label. Akan jadi control variable number 2. Sebab apa? Refer balik guideline number 2. Okay guideline number 2 dia apa? Ha, dia tak boleh level kat sini. Tapi dia bagi tahu. Okay. Kalau kita tak control dia, dia akan melampaui batas. Ha, will exit the equipment operating constraint. Macam manakah yang dikatakan level ni. Akan mengganggu. Akan menyebabkan... Uh, menyebabkan apa? Exit the operating constraint ataupun menyebabkan uh, kerosakan kepada equipment which is ni ada punya explanation dia. Kalau level ni terlalu tinggi. Okey. Kalau level ni terlalu tinggi. Okey. Kalau, okay, kalau level ni terlalu tinggi dia akan tutup bahagian uh, gas. Okey. Dia tak ada bahagian yang uh, yang ni apa maksudnya uh, dalam gas phase dia tak jadi. Okey. Kemudian kalau ianya terlalu rendah contohnya dekat sini dia akan merosakkan steam coil ni. Okey, ada coil dalam ni dia akan merosakkan, dia akan menyebabkan overheating dan merosakkan benda ni. Okey. Jadi perlulah kawan dia punya level. Okey, Kemudian, uh, so kita dah ada dua control variable dekat sini. Which is composition itself dengan level. Sebab apa level? Which is guideline number two. Leb uh, saya mungkin tak sebut tadi, lebih kepada safety punya issue, lebih kepada uh, kerosakan equipment kalau kita tak kawal. Okay. Kemudian yang ketiga, pressure. Okey. Okay pressure akan menjadi uh, control variable yang ketiga disebabkan oleh uh, saya rasa kamu semua suka yang ni. Bila kata pressure increase, temperature pun increase. Bila temperature increase, uh, liquid ni, ni sebenarnya solution yang uh, D ni kita nak jadikan dia gas. So, mungkin dia dia punya temperature untuk dia uh, apa dia akan temp, boiling point temperature dia akan berubah. So pentingnya untuk kita kawal pressure. Okey. Boleh terima tak setakat ni? Ataupun soalan dia kenapa kita tak control temperature? Ha, tapi dia cerita dia sebab pressure dengan temperature ni salah satulah. Okey. Uh, Masa dah tak lama, tapi slide saya banyak lagi. So, saya jadi macam nak cakap banyak pun, dia jadi macam susah lah. Okay. So, tadi kita dah ada control variable. Okay. Kita ada level uh, composition dengan pressure. Kenapa kita pilih pressure? Sebab pressure akan effect temperature. Okay. So, salah satulah. Okay. Kemudian kita nak pilih manipulated variable berdasarkan control variable yang kita dah pilih. Okey, yang paling mudah ialah bila kita ada contohnya kita ada level. Okey, level ni kita punya control variable yang pertama. Apa yang variable yang akan mengubah dia? Which is B. Yang ni Okey, yang ni mungkin you have to take time to digest tapi flow rate of B ni akan mengubah outlet flow rate akan mengubah level. Betul. Kalau out, outlet flow rate ni sikit, level akan makin banyak, makin tinggi. Kalau outlet flow rate ni uh, tinggi, level akan berkurang. Jadi, dia strongly effect, directly effect dengan rapidly effect. Betul? Berdasarkan guideline tadilah. Okay. Kemudian, uh, verbal yang kedua, which is kita ada, uh, ni tadi, product flow rate akan ada signif saya dah sebutlah tadi. Okey. Dan produk flow rate ni akan ada significant effect, a uh, small effect kepada pressure dengan a uh, composition. Okey. Mist largely effect, rapidly effect and directly effect. Okey. Contoh tadi flow rate akan directly effect level. Okey. Kemudian uh, untuk Okay, guideline yang keenam juga. Oh, tak ingat apa guideline yang keenam. Okay, kita tengok. Guideline yang keenam which is large effect lah. Memang ada large effect on the uh, control variable. Okay. So, pressure ni, okay, pressure P akan affected by flow rate of gas outlet. Kalau lagi banyak, lagi kurang, Okay. Bila D. Apa ni hang? Okay. Saya tak tahu ni hang lah kot. Tak tahu lah sistem ni. Okay. Uh, bila D increase, pressure akan decrease. Okay. Kalau dulu kita belajar sign, uh, yang ni naik, yang ni naik, yang ni turun, yang ni turun, tak tahu lah. Uh, macam tu juga control variable and manipulated variable ni. Dia mesti uh, satu, maksudnya dia Um, ada interaction between each other Manipulated variable increase Pressure ni akan decrease Okay, yang ni flow rate Maksudnya D lah ni Okay, kemudian kita ada satu lagi Which is uh, Kita ada satu lagi control variable Okay, control variable nombor satu kita Composition ni Agak-agak apa dia punya manipulated variable Agak-agak ha, lah apa dia punya Manipulated Verbal? Kita ada lebih kurang... Sampai kita... Kita stop pukul apa? setengah ke pukul 10 suku? Tadi kita stop dalam suku kan? Okay, disebabkan uh, masa tak banyak, saya teruskan. Okay. So, ni Vapor Flow Rate. Tak apa, nanti kamu boleh tengok jugalah video. Slide ni kamu nak ke? Perlu ke saya bagi? Okay. Kalau nak, kalau nak saya bagi. Kalau tak nak, saya tak nak bagi. Okay. Uh, kemudian, uh, apa? Composition. Okay, composition our control variable number. Ha, terus. Ah, nak yang ada conteng. Lagi okay, sekabut pula. Saya dah ada contoh contohnya Tapi tengok video jugalah. Okay. Kemudian. Uh, steam. Okay. Uh, steam pressure ni. Dia akan jadi manipulated variable untuk composition. Agak-agak ha, macam mana tu. Macam mana nak relate dia. Kata nak directly related. Macam mana steam pressure ni. Menjadi uh, control variable eh uh, menjadi manipulated variable. Okey, uh, ada, ada ada soalan ya, eh? Leong? Dia angkat tangan ni maksudnya nak apa? Saya, saya tak bagi arahan pun tadi kan. Angkat tangan ni maksudnya nak apa? Tak ada lah. Okay. Uh, steam steam pressure ataupun steam flow rate ni akan menjadi manipulated variable kepada composition. Agak-agak kenapa? Okay. Ah. Ha. Macam pelik kan? Saya pun macam pelik kan? Kenapa buku ni cakap macam ni? Ni bukan saya. Benda ni bukan keluar dari saya. Ni dari buku. Okay. Chapter 13. Buku C-Box lah. Buku yang proses control tu. Okey. Kamu belajar sampai chapter 12 lah. Ya? Uh, yang ni chapter 13. Okey. Ha, kenapa dia agak-agak dia jadi? Macam pelik kan? Okey. Sebelum kita kata dia pelik, kita kena tengok juga. Uh, kita kena tengok ada kenapa yang ini tak menjadi dia punya manipulated variable kepada composition. Saya pun dah lupa apa penerangan dia. Ada sebenarnya penerangan dia daripada uh, dalam buku tu lah. Dia ada sebut lah. Mungkin lepas ni kamu boleh pergi tengok lah kot. Saya takut tak sempat nak sebut. Tapi saya nak bagi tahu dekat sini. Bila steam pressure ni uh, increase or decrease. Dia akan mengubah dia punya proses evaporation. Which is dia akan ubah temperature. Bila dia ubah temperature. Uh, solution ni akan uh, more evaporation akan berlaku more evap uh, more evaporation berlaku Dan dia akan mengubahlah composition ni dia macam tak tak directly lah dia tak directly macam kalau d dengan p ni directly boleh nampak kan uh, h dengan b pun nampak directly okey tapi untuk case ini kita tengok balik proses evaporation which is berapa banyak heat supply kepada this solution okay uh, berapa banyak heat been supplied to this solution uh, dia akan apa been manipulated by this uh, steam pressure kalau dia fluoride dia laju dia akan bagi heat dia akan bagi heat lebih banyak bila dia bagi heat lebih banyak evaporation berlaku dengan lebih pantas okay bila evaporation berlaku dengan lebih pantas uh, composition ni akan berubah. Okey. Dan lagi satu, bila kita buat uh, evaporation, adakah temperature berubah? Temperature berubah ke ataupun phase yang berubah? Ha, satu soalan. This is evaporation. Moon nak okay tak Moon? Okey, this is the Ah, uh, This is over portion process, meaning to say, kita kena fix the temperature, which is kita kena buat dekat boiling temperature. Dekat sini mungkin ada komponen A dengan B, kan? A dengan B. A dekat bawah ni, B dekat atas ni. Okay. Mungkin A, B, C lah kot. Okay, A, B, C. Jadi, uh, certain tu mungkin C kan keluar kat atas. A dengan B. Di sini. Jadi, Uh, bila evaporation maksudnya temperature tidak berubah. Maksudnya kita just hirap sampai uh, certain temperature which is sampai boiling point temperature of this uh, tak kisahlah apa dia punya chemical bergantung kepada kamu punya chemical. And then bila kita supply heat pun temperature, at that temperature yang berlaku ialah phase changes. Uh, phase yang berubah. Okay. Jadi itulah Kenapa steam pressure yang menjadi ah uh, product composition punya manipulated variable. At first saya pun macam tak macam macam tak percaya kan tapi lama-lama fikir okey. Okey, saya pergi laju sikit. Uh, measured variable and control loop. Okey, ini dia punya control loop lah. So kat sini ada tiga control loop which is loop yang pertama level. Okey. Ini uh, ini control loop eh. Ini bukan PID Okay, ini ialah control loop. Kalau PNID di something yang lebih uh, detail lah, dia punya VAF. Uh, yang tu orang lain cover lah, saya tak sempat cover lah, itu banyak kan. Okay, and then loop yang kedua which is uh, pressure. Kemudian kita ada loop yang paling penting which is a product composition. Okay, so measured variable which is kita measured macam saya sebut tadi lah, only measured variable can be controlled. So, kita measure, mestilah kita measure control verbal. sebab kita nak control dia. Okay, uh, saya rasa next. Ah, satu soalan untuk kamu. Berdasarkan gambar ni, loop 1, 2, 3 ni, dia feedback ke feed forward? Agak-agak. Siapa nak jawab? Daripada gambar ni, feedback. Okay, Anne kata feedback. Orang oh, lain? Saya jumpa lain? Ataupun ada orang akan cakap, Yelah feedback je lah madam. Feedback ni terang-terang feedback. Ha, ah, Okey lah kalau dia boleh cakap macam tu kat saya. Ataupun ada yang cakap, ah, Kat mana nak tengok? Kat mana? Kat mana? Kat mana? Ha, ah, yang tu yang ada masalah lah. Okay. Kalau kamu nampak ianya feedback, ha, ah, Okey lah tu kamu tak ada masalah. Okay. Faham lah tu proses kontrol kan? Okay. So, hmm. Boleh. Composition, you boleh letak sikit. Which is, macam mana nak letak sikit? Macam I dah ajar you hari tu. You letak another uh, temperature. Dekat lain pun boleh letak sikit. Letaklah satu lagi. Ah, ha, Faham kan? Okay, faham tu? Baguslah. Okay. Okay. Uh, secara umum, sensor. Okay. Macam mana nak pilih sensor? Ini dia punya guideline. Saya pun tak nak pergi in detail sebab masa dah suntuk sangat. Okay. So sensor ada banyak-banyak jenis. Ini dia punya kriteria. Apa yang perlu dekat sensor tu? Okay. Kemudian uh, ini daripada buku kontrol lah. Okay. Ini contoh-contoh variable dengan sensor. Okay. So kamu boleh tengok nanti. Nak kan slide ni kan? Cik. Tanya lagi. Nak kan? <laughs> Macam bagi satu disturban. Nak kan? Nak kan? Tengok tunggu respon. Banyak nak. Ini ah, tak adalah sebab dia dia dah dia dah tahu dah disturban ni dia buat tak tahu je. <laughs> Okey. Kemudian uh, controller. Okey. Controller uh, controller PNID. Kita dah belajar dulu PNID control. Okey. Ah tu bersungguh lah nak tu. Okey. Ada juga yang simple which is dipanggil on-off saja. Dan kita nak jadikan uh, dia nama dia on-off controller. Maksudnya bila kurang dia buka, bila lebih dia tutup. Ha, bahasa mudah. Biasanya benda ni dekat heater lah. Uh, biasanya electric heater. Ha, electric heater. Okay, tulisan digital ni memang tak cantik lah. Electric heater ni maksudnya suhu sampai dah 100. Dia pun off Suhu tak sampai lagi 100. Baru 70. Dia akan on. Okey, yang tu dipanggil on off controller. Benda ni ada eh, bukan tak ada. Tak semua benda PNID. Okey, ada yang simple yang hanya boleh pakai on off controller. Contoh, contoh lagi on off controller nak pakai kat mana? Dekat uh, dekat storage tank. Uh, Satgi saya tulis ni, maksudnya Satgi semua storage tank guna yang ni. Okay, dia akan pakai, dia ada level. Okay, uh, sebab dia storage tank kan. Dia storage tank, dia ada, uh, dia hanya pakai on off je kat sini. Maksudnya, bila dah capai level tertentu, bila dah capai H tertentu, dia akan off. Dia akan tutup je valve tu. Uh, so, dia tak pakai lah control valve kat sini. Dia tak pakai control valve lah. Dia mungkin pakai uh, selenode valve je yang on, off, on, off. Ha, so, dekat storage tank, dekat hujung, kamu punya produk tu bolehlah pakai ni. Kenapa tak pakai kontrover? Sebab kat sini tak ada yang keluar. Kan storage tank, kita nak store sahaja. Satu je yang masuk. Okay. So, masuk uh, bila kurang, buka lagi. Bila dah penuh, tutup lah. Haa, tu maksud dia. Okay, that is on off control. On off controller. Okay. Then we have PNID. So, kamu juga perlu memilih PID nak pilih yang mana? P ke PI ke PID. Okay. Jangan semua benda PID. Salah ah ha? Okay. So, proportional. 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 Uh, proportional. Okay. Proportional ni maksudnya P only. P controller ni yang paling simple sekali. Dia akan stable bila dia properly tune Okay. Jangan risau. Untuk kamu punya task ni kamu tak perlu buat tuning. Okay. Kita, bila masa kita nak guna P ni? Kita nak guna bila acceptable offset. Sebab bila P controller sahaja, dia akan ada offset. Dia akan ada offset. Keadaan di mana kita boleh terima offset. Contohnya level. Okay. Level ni kita boleh terima offset. Okay. Kita ada uh, intermediate tank. Masuk dan keluar. So kita ada level dan kita boleh terima. Uh, kalau level ni maksudnya ada range. Uh, level dia ialah berapa 100 nanomet nanometer eh kepada 150. Uh, so, maksudnya ada range, boleh diterima. Okey, asalkan dia dalam range 100 ke 150 okey. Dia tak perlu nak 100 juga not exactly 100 juga ha, tak perlu so bila tak perlu kita boleh pakai p controller only okay. bila masa pula kita nak pakai pi kita nak pakai pi maksudnya bila bila kita tak nak ada offset tak nak ada offset maksudnya kalau set point kita 100 kita memang nak dia jadi 100 Contohnya temperature. Kenapa kita nak juga dia jadi 100? Sebab boiling point of water dekat 100. Contohlah. Case yang melibatkan water. So, kita nak juga dia jadi 100. Kita tak nak dia jadi 90. Dan kita tak nak dia lebih. Lebih pada 100. Uh, ataupun kita tak nak dia berlebihan le uh, lebih lah. Lebih banyak lah. Uh, dia ada lah range dia. Okay. Acceptable range dia ada. Tapi minimum lah. Okay. And then kita guna PI controller bila proses tu dah cepat. Ha, proses yang cepat contohnya pressure. Ataupun flow rate. Apa maksud cepat tu. Cepat tu maksudnya bila manipulated variable kita ubah. Control variable dengan cepatnya berubah. Okay. And then uh, PID. Okay PID nak guna waktu bila. PID nak. Okay sebelum kita pergi PID untuk pressure, kita tak boleh pakai PID. Kenapa kita tak boleh pakai PID? Sebab pressure ni, dia dah cepat. Respon dia dah cepat. Dia cepat je naik, cepat je turun. Kan? Macam kamu, oh kamu tak buat eksperimen dekat lab kan? Okay. Kalau nak kalau nak tengok uh, equipment, kena datang lab control lah. Tengoklah alat-alat baru. Sebab kamu kan tak pernah jumpa alat-alat control. Okay. Uh, kat mana dah tadi? Okay kita tak boleh guna derivative untuk pressure sebab dia akan mengganggu. Dia akan ada banyak noise. Okay, dia akan mengganggu proses tu. Dia tak dapatlah steady state yang cantik macam tu. Dia mungkin akan dapat banyak noise yang tidak perlu. Ha, tu yang betul-betul perlu -betul control lah. Tak apalah, yang tu kamu tak tengok pun, that respond. Okay, bila nak pakai PNID, okay, of course yang kita tak nak ada offset bila proses tu slow, okay, then proses tu ada time delay. Proses tu slow, tapi kita nak dia jadi cepat. Ha, contohlah, uh, kamu ada time delay tadi, tapi saya nak juga kamu jawab dengan cepat. Ha, so, saya kena tambah elemen D. Okay, apa elemen D? Ah, ha, saya kena itulah. <laughs> Berdasarkan soalan tu. Okay, proses tu slow, tapi kita nak dia jadi cepat. The, the process is slow and we want a we need a rapid response. Okay, for example, temperature, composition dengan pH. They take time. Untuk temperature naik, they take time. Dia bukan dia ubah terus naik. Dia ada time delay. Dia ada certain time delay dan kita nak mempercepatkan dia. So, kita letaklah elemen D. Okay. Nanti boleh tengok baliklah. Uh, the real definition PID. Tapi hari ni sebab saya nak cerita supaya dalam bahasa mudahnya. Okay. Dalam bahasa mudah. Okay. So this is the equation for PNID. Okay. KC tau I and tau D. This is kalau nak tengok in detail what is effect ni ialah. KC ni mewakili P. I mewakili I. Uh, tau I mewakili AI. And D mewakili D. Okay, and then boleh buat PID tuning. So, tak perlulah. For your task, tak perlu kan? Okay. And then, the final control element. Okay, macam saya sebut tadi, the final control element, most of the time is a control valve. Okay, so ni control valve dekat makmal lah. Kalau nak tengok, boleh datang makmal. Okay, there are also uh, electric heater. Okay, yang on off sahaja. Okay, macam saya cerita tadi on off. So untuk case yang melibatkan electric heater ni you don't need PID controller, you just need a on off controller. Okay. Begitu juga if you have um, this is tak termasuklah dalam in your syllabus whereby your your pump, your fan is your blower uh, and, and, blower become your you punya final control element. So you akan uh, manipulate dia punya speed Okay, to manipulate dia punya speed. Dia akan manipulate how much voltage yang dia akan bagi kepada pump. If dia bagi high voltage, speed tu akan uh, lajulah. Kalau low voltage, dia akan low lah. Bila speed laju, dia akan ubah flow rate. Flow rate pun akan jadi laju. Speed rendah, flow rate pun akan low. Okay, tu kena tengok working principle of the pump pula. Okey. Tapi ada satu perkara yang saya nak tekankan dekat sini dekat you punya control valve. Okey. As you all know, control valve ada dua, fail close and fail open. Okey. Ingat saya selalu sebut dulu, fail close bukan fail to close eh. Gagal buka bukan gagal untuk buka. Okey. Fail close, bukan fail to close ni, eh. tak ada perkataan to. Jadi, effect kat situ. Okay. Fail close maksudnya ianya air tu open. Saya tak tahu kenapa saya punya pen ni jadi macam ni. Dia tak boleh nak. Ada masa dia tak boleh nak padam. Okay. Fail close meaning to say air to open. Fail open meaning to say air to close. Okay. Kenapa ia dinamakan fail close or fail open? Because of the safety. Okay, because of the safety. Apa maksud dia? Okay, contoh. Saya bagi satu contoh je. Satu lagi tu kamu terbalikkan saja. Okay. Fail close maksudnya menggunakan air to open. Maksudnya bila ada uh, compressed air, bila ada, ada compressed air, dia akan open. So, bila fail close ni maksudnya bila tak ada air, air tak ada, dia akan close. Kenapa benda ni penting? Kenapa? Sebab dalam keadaan tiba-tiba uh, berlakunya sesuatu disturbance. Okey. Berlakunya sesuatu disturbance kepada sensor ataupun kepada uh, compressor. Yang datang daripada utilities plant. Kita kena tutup. Control valve ni kena tutup. Supaya proses sebelum selepas itu tidak mengganggu. Contohnya. Okey. Contoh. Contohnya kita ada manipulated variable dekat inlet. Okay, inlet as a manipulated variable kepada level. Okay, daripada masa yang sama dia ada uh, outlet flow rate. Okay, kita akan pakai okay, kita akan pakai valve air to open dekat sini. Supaya bila berlaku sesuatu benda, berlaku sesuatu benda kita akan Buff ni akan fail, close. Dia akan close. Fail, close tu maksudnya bukan dia yang fail. Benda lain yang fail. Ha, ada isu lain ke, sensor tak detect ke apa, dia akan terus tutup. So, bila dia tutup, tak adalah flow rate yang masuk. Tak adalah level ni uh, melebihi. Ataupun berlaku overflow ke whatever lah. Yang lebih berbahaya. Itu contoh level. Kalau contohnya reaction. Contohnya reactor. Okey. Jadi kita akan guna air tu open fail close. Dekat mana? Tengok kedudukannya, dia dekat inlet. Dia dekat inlet. Okey, dia dekat inlet. Contoh kalau saya kata saya letak dekat outlet. Okey, saya letak dekat outlet. Okey, maksudnya outlet yang menjadi manipulated verbal. Saya nak tanya, masihkah ia perlu air to open? Ataupun dia air to close. Untuk keadaan label ni lah. Ha, nanti kena, kamu kena fikirlah. Okay. So air to open dengan air to close. Dia ada location penting untuk tahu yang mana sesuai. Uh, kalau dia tak ada satu jawapan yang outlet mesti air to open. Inlet mesti air to close. Tak ada. Dia tak ada jawapan macam tu. Dia berdasarkan kamu punya proses masing-masing. Yang pentingnya ialah bila berlakunya sesuatu problem uh, yang melibatkan safety, apa yang sepatutnya sistem tu buat? Stop that flow rate ataupun buka. Ha, contoh kalau keadaan dia pressure. Ha, dia keadaan dia pressure ni. Dalam ni dia very high pressure. Okay. So saya letak dekat sini control valve which is ni lah dia punya manipulated verbal so control valve dekat sini patut-patut pakai air tu close ke air tu open ha, kalau berlaku sesuatu issue ok ha, so jawapan dia dia kena pakai air tu close sebab dia nak fail open bila dia berlaku sesuatu hal fail dia nak open ni supaya uh, pressure dia, boleh turunkan pressure kalau tak over pressure lah ha, keadaan dia macam tu Okay. Untuk uh, control buff. Jadi untuk kamu punya task, you bolehlah include kan. Okay. Uh, include kan control buff apa yang kamu nak pakai dalam bahagian safety feature. Saya dah tambah dah dekat table nanti saya tunjuk dekat kamu. Setakat ni okey ke? Kita ada masa yang singkat lagi. Kak Syirah, Dr. Syirah boleh stop kau apa? Sebenarnya sampai uh, Q&A ni, saya nak tanya kat sepuluh suku lah. Dia orang ada kelas ke lepas ni? Kamu nak? Ha. Sebab saya lagi topik ni. Kalau saya nak stop boleh je lah. Tapi knowledge tu lah. Dia <tik> akan dapat kurang lah. Cepat-cepat bagi fast respond cepat masukkan this is unit PID controller no class for ry 01 betul tak cepat masukkan elemen D increase your derivative value Okay baru nak tengok jadual ada kelas tak eh hey. <laughs> ah okey okey Ah, okey. So, saya sambung eh. Sampai pukul 1. Dengarlah. Okey. So, ini mestilah kamu sekarang lah kan. Dah pening-pening kan. Kamu nak tanya, nak break eh. Kita break dulu. 5 minit. Eh, uh, uh, 5 minit, 6 minit. Sepatutnya break lah. Ini dah 2 jam lah ni. Dah penat dah ni. Kamu, ke, ke tak nak dengar lah. Kau tak nak dengar, saya stop lah. Saya ada lagi banyak topik lah nak cerita kat kamu. Tadi saya baru cerita pasal kontrol verbal verbal dengan beberapa contoh lah. Tapi saya tanya juga lah, saya pun tak nak paksa juga. Kan rasa terpaksa mendengar pula. Saya ada 100 slide lagi ni. Ke ada soalan ke sekarang? Ke nak sambung? Tak ada soalan lagi? Ha, ah, okay. Tak apa, saya sambung. Okay, yang ni saya pergi laju je lah. Sebab saya pun tak nak kamu pening lah. Mungkin kita boleh habis pukul 11 lah. Okay. So, this is the control strategy or control loop yang ada. Dan ada banyak lagi daripada ini. Cuma, uh, ada beberapa yang kamu boleh pakai lah. Okay. Dan uh, yang yang kotak kosong ni yang canggih-canggih lah. Ah, yang tercanggih. Ha, yang canggih-canggih manggih lah. Ha, tak digalakkan pakai pun sebab yang tu dia, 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 dia really proses control punya ni lah. Okay. Yang pertama, you have a feedback control. Okay. Saya rasa semua orang dah tahu what is feedback control. Ada feed forward. Okay. Feed forward control. And then ada uh, combination of feedback and feed forward. Okay. Combination. And then ada cascade control ratio control, uh, split range control, selective and override control. Okay, ada juga uh, inferential control, adaptive, fuzzy logic, neural network. Ah, ha, uh, ini dah canggih-canggih lah. Okay. Okay, saya cuba terangkan, saya bukan terangkan teori of this control loop. Saya just cuba terangkan bagaimana this control loop berfungsi supaya kamu fahamlah. Later on, if you want to know more, Ha, ataupun kalau nak tulis dalam report tu, kena tulis bahasa canggih lah. Kan? Kena tulis bahasa-bahasa yang betul lah. Ni bahasa saya guna ni bahasa saya lah. Supaya kamu faham. Okay. The first one, when you have a feedback control. Okay. Kalau tengok dulu belajar control, we have a feedback control kat sini. Okay. Feedback control system. Uh, which is you measure the control variable. So, control variable kita yang ini kita measure control variable and we manipulate the manipulated variable. Okay, manipulated variable yang ini kita manipulate dengan cara kita uh, melalui final control element lah. Okay, melalui final control element. So, this is direct je feedback. Okay. Untuk kamu lukis juga, jangan lupa yang uh, this line. Okay. Dish, dotted, uh, this dash line represent uh, electrical signal. Okay. Yang ni dia mudah lah. Sepatutnya ada lagi satu yang dipanggil actuator tu. Okay. Maksudnya daripada, uh, sorry. Daripada controller, hantar kepada ini dalam dalam electrical signal. Tapi actuator hantar kepada Uh, hantar kepada control valve dah, dah, uh, melalui pneumatic signal. So, si line tu dia akan jadi macam ni. Okay, pneumatic signal. Yang ini ialah electrical signal. So, bila kamu lukis, kamu bezakanlah. lah. Okay, yang ni yang paling simple sebab apa sebab ni ialah chapter 1. Kamu awal-awal nak kenal proses kontrol, tak adalah dia bagi tahu ada dua line ni. Dia bagi tahu sahaja. Measure the control variable which is the composition. Okay. Why composition? Tengok balik tadi contoh. Okay. Product should be your control variable. And then apa manipulated variable which is if you change that variable it will change. It will have an effect. It will change your control variable which is this flow rate lah. Flow rate of uh, W2 akan change you punya composition. So, this become your manipulated variable. Yang ni control variable. Measured control variable, manipulate directly. So, yang ni ialah feedback. Okay, saya rasa tak ada masalah untuk faham yang ni. Okay. Kemudian, uh, apa beza feedback and feedforward? Okay, I purposely put it side by side for you to differentiate. Okay, so untuk fit forward, dia lebih kepada, ah, uh, dia measured disturbance. Okay, this is the disturbance. This is manipulated variable dengan this is the, ah, uh, control variable. Okey, bukanlah dia tak measure langsung control variable ni. Dia measure juga sebenarnya control variable ni. Cuma bukan dia hanya measure untuk dia tahu. Bukanlah dia measure untuk hantar signal kepada controller. Okey, so dia measure this uh, disturbance variable. Okey, measure this disturbance variable dengan dia manipulate directly control variable. Yang ni ialah basic feedback lah. Nanti yang canggih manggih lagi nanti boleh tengok lah. Disambung lagi kat sini ni. Okay. Just konsep tu nak kena faham. Okay. Uh, untuk feed forward maksudnya dia measured disturbance. Okay. Ni dia keyword lah. Dia measured disturbance dan dia manipulate manipulated verbal. Okay. Yang ni still sama. Still you have to manipulate the manipulated verbal. Nama pun manipulated verbal kan? Ha. So you can manipulate or regulate the manipulated verbal. Okay, boleh nampak eh perbezaan dia? Saya rasa semua pun dah penat. Saya pun sebenarnya dah penat juga. Tapi kita cubalah habiskan. Kan? Siapa suka buat slide banyak-banyak sangat kan? Okay. Okay, this is feedback and cascade. Ah, uh, yang ni yang kadang-kadang ada yang confused. Saya rasa Moon dah faham dah yang ni. Feedback and cascade. Apa beza dia? Okay, feedback measured CV. Okay. Sama eh. And then MV ni kita manipulate directly. Okay. Kalau cascade dia ada lagi satu element which is dekat sini. Okay. Dia ada lagi satu element. Dia akan bagi another loop. Okay. Dia akan bagi dekat controller ni. Controller ni dia akan kira juga berapa flow rate. Berdasarkan berapa control variable. Okay. Uh, set point minus proses berbel, ada tak error. Okay. So berdasarkan error ni, dia akan consider juga berapa flow rate. Dia akan kira exactly berapa flow rate yang perlu. Kemudian baru dia manipulate this control valve. So tu perbezaan dia. Dia measure. Dia akan measure uh, CV dan MV pun dia akan measure juga which is a flow rate. Dia akan measure berapa flow rate and then dia, controller ni akan uh, manipulate berdasarkan nilai ni juga. Okay. Kalau yang ini, yang, uh, yang feedback ni dia tak consider. Dia just concern uh, berapa banyak je. Dia just buka tutup je valve ni. Okay. Control valve ni akan buka ataupun tutup. Dia tak measure. Dia tak calculate how much exactly. Berapa. How much exactly the flow rate yang perlu. Okey ke kamu ni boleh terima lagi ke? Okey. Kemudian dekat sini kita ada combination of feedback dengan feed forward. Okey. Feedback dan feed forward maksudnya bila kata feedback dia akan measure CV. Okey, dia akan measure CV. Pada masa yang sama dia measure juga DV. Okey. Kemudian berdasarkan dua benda ni barulah dia manipulate MV. Okay. Dia measure dua-dua. Nilai CV, nilai DV. Kemudian barulah dia manipulate. Okay. Dia tu dia ni lah. Controller ni lah. Controller ni lah yang akan buat calculation. Berdasarkan disturbance sekarang, berdasarkan control variable sekarang, berapa banyak yang perlu dibuka? Control valve. Okay dia lebih baik lah daripada feedback sahaja tadi. And uh, sebab kalau feedback tadi dia tak consider disturbance. Dia kisahkan berapa banyak nak manipulate je. Okay. So uh, feed forward ni lebih, orang kata apa, lebih bertimbang rasa lah. Consider dua-dua pihak. Okay, contohlah. Okay, feedback in feed forward. Kemudian uh, selective. Okay, selective and override control. Yang ni uh, saya pun baru jelas tadi sebab saya pun tak aware. Yang ini lebih kepada siapa-siapa yang ada feedback uh, feedback reactor. Feedback reactor. Sebab bila feedback reactor maksudnya ada catalyst. You have a catalyst inside this. Okay. So bila ada catalyst inside this and then dia perlunya ada more than one temperature sensor. Okay. Sebab dia sangat penting certain lo, uh, certain location dalam pack back reactor ni penting untuk dia nak jaga catalyst daripada rosak. Okey, penting untuk dia uh, reaction berlaku at certain point. Okey, so dia perlukan more than one uh, more than one temperature sensor maksudnya dia akan bagi more than one value of temperature so controller ni akan select which one Ah ha, mungkin kalau kata tiba-tiba TM2 ni tinggi apa nak buat? Ha kalau yang ni yang tinggi apa nak buat? Kalau yang ni tinggi apa nak buat? Ah ha, sebab different range ni uh, dia could be different value and then macam saya cakap to protect you punya catalyst daripada degradation lah. So perlunya mengawal temperature at that particular point. Ha macam tu. Okay. Untuk siapa yang ada packback. Reactor. Okay. Kemudian ratio and split range. Okay. Uh, ratio ni ialah uh, macam nak kata dia feedback pun boleh juga nak kata dia feedback. Uh, tapi dia dipanggil ratio sebab dia ada specific value. Maksudnya ratio. Dia ada nisbah. Antara disturbance variable dengan manipulated variable dia ada ratio. Contohnya, ratio 2, 1. Okay, so dia akan uh, control, dia akan manipulate the uh, control valve, Okay. Eh, sorry. Ada error dekat ni. Sekejap eh. Mungkin dia suruh kita stop dah ni.